Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini kita tunjuk cara-cara untuk beli tiket bus online. Oke, kita tunjuk untuk beli tiket bus online Sunny Express. Oke, kita kena masuk dekat Google. Tu kita taip Sunny Express. Kita buat gitu. Lepas tu kita scroll, kita pilih ni. Ni Sunny Express. Jangan ambil Sunny Express by ticket, ambil Sunny Express ni. Tu kita klik. Okey. Dia kita buat gitu. Dia kita buat ni. Gini deh, cari hak gini. Okey, kita cari hak gini. Lepas tu kita kena kena login dulu. Sebelum mana tak ada lagi ID dia, kena daftar, kena register. Kita tekan login, kita tekan login ni, login ni tu, dan kita buat gini. Login, lepas tu dia kita buat login, lepas tu dia kita buat registration. Okey. Tu hok mana ada ID dia tu boleh lah indirect. Hok mana tak ada lagi tu, kita kena daftar ni, daftar ni senang dah ni. Daftar ni. Okey. Okey, kita daftar ke. Okay. Ini kita buat contoh user ID. Kita buat Sunny Express 2. Okey, password. Kita buatlah password berapa pun. Okey, lepas tu kita buat lagi. Okey, beres. Lepas tu dah settle. Kita tekan confirm and continue. Kita tekan confirm and continue. Dia kita buat gini. Dia kita buat contact informasi lah. Jadi kita kena isi hak mana ada titik merah star ni. Okey. Okey, kita start isi. Pastikan user ID kita tu betul dengan password betul. Lepas tu full name. Kita full name ni kita tulislah nama kita lah. Untuk ni jadi ni untuk tunjuk saja. Kita tulislah nama sama. Okey, lepas tu kita tulislah nama sama bin Said ni contohlah. Lepas tu nombor IC. Nombor IC, pastikan nombor IC ni tak ada orang guna lagi. IC kita lah. Masuk IC dulu. Okey. Dari lahir ni, dari lahir tu ni, dari lahir hak betul kita. Ni contohnya ni. Ini contoh sahaja. Lah. Oh. 1950. Okey. Lepas tu kita isi alamat ni, tulislah alamat sebenar hak pokok demo lah. Nombor telefon. Okey. Lepas tu email address. Pastikan email address kita tu betul. Kalau salah payah nanti dia nak hantar gapo-gapo. Okey. Lepas tu tekan sign up. Okey, sign up. Boleh. Klik submit. Okey, lepas tu dia tulis sini, your registration is complete. Please login. Okey, dah boleh login. Dah boleh login. Kira kita ada account dah lah ni. Jadi kita login lah sini.
Login sini kita masuklah ketua ID kita tadi, AliExpress password tadi. Okey, password kita buat password. Okey, rumah. Okey, bijak. Lepas tu kita boleh tekan. Ni kita boleh tekan login ya. Kita tekan login. Okey, bila dah siap semua tu, bila kita login dia akan jadi gini. Okey, gini. Ni macam ni nama aku sendiri ni. Okey. Jadi kita tengok ni, single trick ni untuk satu hala sahaja. Ni untuk dua hala pergi balik. Ni pergi balik ni, kalau pergi balik tak boleh tengok sini lah, nak tulis daripada mana ke mana, bila nak balik tu, bila nak balik sini pula. Ni kereta ni. Okay, kalau ni aku tunjuk untuk yang single trick untuk satu hala sahaja. Okey, untuk satu hala kita kena tekan ni, from daripada mana-mana. Contoh daripada aku duduk di Syaleh. Okey, Syaleh nak pergi ke Asimah ke mana-mana ke, boleh belakang dia ada senarai dalam ni. Sunny Express ada senarai ni. Kalau hak mana tak ada tu, tak ada lah. Jadi kena pilih hak mana ada sahaja. Contoh pergi ke Pasimah. Pasimah ni hari boleh. Nak pergi bila-bila. Kalau nak pergi bila-bila ni, oh aloh, aloh pulak nanti. Zoom sikit. Oh tak ada situ ubik pulak tu. Oh, kacang. Okey, seterusnya kita pilih tarikh. Tarikh bila-bila kita nak naik, kita boleh tengok sini lah. Ni kalau nak bulan ni boleh naik, bulan ni Jun, Jun 2020. Kalau kita nak tengok yang bulan 7 ke, boleh tekan. Boleh pilih lah mana dah lari dah nak tu. Ni boleh tekan. Nak warna hitam ni boleh tengoklah seterusnya tarikh nak pergi bila-bila. Gila ni kita ambil contoh untuk 23 bulan hari Selasa, 23 bulan. Okey, kita pilih 23 Jun. Lepas tu kita tekan kita tekan next lah. Kita tekan next, dia ke tubik sini. Daripada Shah Alam di Kepala Semah, tarikh ada dah, hari ada dah. Okey, kita boleh tengok bah mana kita naik. Nak naik pukul 5:30 pagi ke, pukul 9 malam ke. Got ticket dah ada, ya ada 50 ya, tempat duduk ada banyak lagi 48. Contoh kita nak naik malam. Okey, malam sini. Lepas tu kita pun tekan next. Ni next hujung sekali. Okey, next. Lepas tu tekan next, tekan topik gini. Okey, pilih tempat duduk. Pilih tempat duduk yang bernombor. Kalau ada star tu, ada boleh duduk dah lah. Jadi pilih ni 38 sampai 45, si bawah. Sebelah sampai 32, si atas. Jadi kita ambil 38 si bawah. Sini masuk nama, nama anda lah, nama anda, masuk telefon, nama telefon 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. On pick. Okay, rumah. Lepas tu ya,
aku pakai dah. Lepas tu kita tekan next. Okay, next dia kita ubi untuk pembayaran. Pembayaran RM5, lepas tu ada charge RM2, charge online. Jadi total RM52 ya. Untuk bayar kita tekan nih pay now. Okay, pay now. Tu okay, next. Dia tu begini. Transaksi confirmation. Tekan agree. Tekan agree, tunggu lulus mata. Tunggu dulu bosku tengok atas lain, kalau lain cepat-cepat lah dia, kalau lain slow-slow lah dia. Relax dulu sahabat. Okey sahabat, dia tu begini. Bila dia tu begini, kita pilih FPA. Oh ni ada banyak lagi bayar ya, macam-macam bayar ya, boleh pilih. Itu kita pilih select bank. Select bank kita tekan ni. Macam-macam bank lah boleh pilih, bank rakyat kau ikut atas punya seram mobil ke apa ada. Cikgu apa ada bank. My bank to you. Bank to you. Tu pilih proceed with my bank to you. Sini boleh masuk username. Masuklah username. Hot. Set demo. Hot mana biasa beli online boleh. Okey, beres. Sekian, terima kasih.